mana satu lebih susah? Set matlamat atau impian ataupun kasih matlamat tu jadi tuan-tuan dan -tuan, puan. Kasih jadi tuan-tuan. Ha, mana satu tuan-tuan? Cuba type kat itu tuan-tuan. Saya ulang balik soalan saya. Yang mana satu lebih susah? Set matlamat atau impian ataupun kasih jadi matlamat tu? Ha, tuan tuan puan. Kalau tanya saya, saya nak kalau nak tunggu anda komen kat itu, saya tak boleh maksimal masa saya. Saya yakin dan percaya tuan-tuan, anda akan type kat itu, kasih jadi matlamat tu susah tuan-tuan puan. Itu soalan nombor satu. Betul tak? Setuju? Hmm. Kalau setuju tuan-tuan puan, mari kita tengok nombor dua tuan-tuan puan. Mana yang anda banyak belajar setakat hari ni? Maksudnya tuan-tuan puan, -tuan, daripada dulu sampai sekarang belajar, daripada hari pertama sampai sekarang belajar tuan-tuan, set matlamat ke ataupun kasih jadi matlamat? Ha, mana yang anda banyak belajar tuan-tuan puan dalam hidup anda? Kan? Kalau mungkin anda ada apa yang dipanggil tuan-tuan puan, anda ada MBA, anda ada degree dalam bisnes ke apa-apa tu -apa, kan. Yang mana sebenarnya anda banyak belajar. Tuan dan puan, percayalah cakap saya tuan dan puan eh. Anda mesti akan tulis kan. Banyak yang anda belajar adalah set matlamat dan impian. Sebab benda ni common tuan, -tuan dan perempuan. Kita pergi mana-mana kursus dia akan cakap we must have a dream. Kita kena ada uh, big why, kita kena ada grand why, kita ada kena tu. Bagus tuan, -tuan dan perempuan eh. Okey, cumanya tuan-tuan dan puan, hari ini saya nak cerita dengan anda tentang kasih jadi tuan-tuan. Sebab kasih jadi ni tuan-tuan adalah satu subjek yang uh, tak ramai orang cover. Tapi kali ni saya nak cover untuk anda tuan-tuan puan. Saya nak cover untuk anda. Kenapa tuan-tuan puan? Sebab saya banyak belajar dari hidup saya. Tetapi masalah yang paling besar yang saya hadapi dalam hidup saya adalah kasih jadi benda tu. Ada orang tanya kenapa tak pilih perkataan yang lebih sesuai? Ah ha, kita ni zaman sekarang ni tuan-tuan pilih perkataan yang cun, -cun ha. Kasih tu maksudnya Mesti jadi apa ni? Kalau seboleh-boleh jadikan dengan bantuan Allah tuan-tuan puan. Insya-Allah boleh tak? Sebab program ni tujuh hari cabaran uh, jemput rezeki betul tak? Insya-Allah tuan-tuan, kalau anda boleh luangkan masa dengan saya selama 40 minit ni tuan-tuan puan, insya-Allah dengan bantuan Allah kita akan berjaya capai apa yang kita nak capai dalam hidup kita Yang mana sampai sekarang tak capai-capai tuan-tuan puan Siapa kat sini frust tuan-tuan puan banyak benda yang dirancang, banyak idea yang dibuat dan terbuat. Tapi satu hapak pun tak ada. Kadang-kadang menjadi jugalah tapi tak boleh dibanggakan, tak boleh dibanggakan tuan, tuan. Kalau ada tuan tuan yes, yes, yes. Ada, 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 ada. Boleh eh? Terbaik tuan dan puan. Okey. So, topik saya ini kasih jadi tuan dan puan. Bagi yang belum berkenalan dengan saya tuan-tuan, ini secara ringkas saja Muhammad Faizul Ikwan er Rusen Al-Shahlami. Ini nama saya tuan-tuan dan -tuan, puan. Ah, ada orang tanya, "Oi, panjangnya nama tuan. Al-Shahlami Muhammad Faizul Ikwan Al-Shahlami." Sebenarnya nama pendek saya adalah Muhammad Faizul Ikwan Erus saja. al Syahlam ni maksudnya apa? Saya daripada Syahlam tu, tuan-tuan dan puan. Ha, itulah maksud saya, tuan-tuan dan puan kan. Okay. So, kalau nak tengok Facebook saya, Muhammad Faizul Ikwan Erusan. Tu lah -tuan, lah, tuan-tuan. Kalau nampak kepala botak tu, itu Facebook saya lah. Okay, tuan-tuan dan puan. Uh, saja nak cerita dengan anda sikit. Tuan-tuan, saya merupakan pengasas seminar rahsia ceramah Mukau dan juga CEO Success Touch, tuan-tuan dan puan. Tuan-tuan dan puan, ini adalah program saya kalau anda pernah tengoklah kan. Okey. Dan ini juga tuan-tuan dan puan, kita punya achievement tuan-tuan dan puan, kami telah berjaya melatih 10,000 peserta tuan-tuan di public program untuk rahsia ceramah muka tuan-tuan dan lebih kurang 100,000 orang tuan-tuan di syarikat swasta tuan-tuan dan puan eh. So inilah syarikat saya tuan-tuan dan puan uh, dan alhamdulillah tuan-tuan dan puan, saya dalam bidang ni hampir 22 tahun. Sebelum ni tuan-tuan kami banyak di syarikat-syarikat korporat. Lepas tu sejak 3-4 tahun ke belakang ni saja kami masuk ke public program So, Alhamdulillah hari ni kita berjumpa tuan-tuan Banyaklah tuan-tuan Saya dah latih tuan-tuan Ini, saya tunjuk perkara-perkara ni bukan apa tuan-tuan Saya nak beritahu anda di tangan yang baik pada hari ni Itu je sebenarnya niat saya Okay, sebab ada setengah orang nak tahu siapa dia ni Apa kelayakan dia ni, kan Apa-apa pengalaman dia, orang nak tahu Ada setengah orang nak tahu tuan-tuan Ada setengah orang tak kisah pun So, saya tunjuk benda-benda ni tuan-tuan Sekadar nak beritahu pada anda tuan-tuan Anda di tangan yang baik Dan saya juga tuan-tuan merupakan penasihat dan coach Kepada beberapa social influencer dan selebriti tuan-tuan di Malaysia tuan-tuan puan. -tuan. Kalau anda pernah tengok wajah-wajah ni tuan-tuan puan, -tuan, alhamdulillah tuan-tuan, saya pernah berkongsi dengan mereka. Mereka ni orang hebat tuan-tuan. Tapi ini ke kelebihan mereka tuan-tuan. Mereka nak jadi lebih hebat. Sebab dia tahu cabaran bukan mudah tuan-tuan puan. -tuan. So anda pun pada hari ini macam perangai mereka juga. Insya-Allah satu hari anda akan berjaya tuan-tuan puan. -tuan. Boleh eh? Tuan-tuan puan, saya juga telah menulis buku saya, uh, Rahsia Ceramah Mukau. Buku ni tuan-tuan puan -tuan, dah sold out dah. Okay, so saya tak ada kopi lagi dah tuan-tuan kan. Okay, so tuan-tuan puan, balik-balik pada cerita kita hari ni Kenapa kita di sini? Aa, saya yakin dan percaya tuan-tuan puan Kalau you boleh duduk depan kamera Ataupun duduk depan handphone you Ataupun duduk depan laptop you Anda dalam misi Saya saya namakan anda dalam misi Betul ke betul? Tuan -tuan, tolong jawab kat itu tuan Tolong tulis kat itu Saya dalam misi Encik Faizul tulis, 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 tulis Okay tuan, tuan Anda misi dalam misi Betul eh? Okay tuan-tuan puan Dan yang bestnya tuan-tuan Misi dia apa saya tak tahu tetapi yang tentunya tuan-tuan anda cuba capai sesuatu tuan-tuan. Anda cuba capai sesuatu yang kurang dalam hidup anda. Tuan-tuan puan, masa zaman sekolah kita tak nampak benda ni. Bila kita dah besar dah bekerja tuan-tuan puan, kita nampak banyak ruang yang perlu kita buat, yang perlu kita capai tuan-tuan puan. So anda cuba capai sesuatu dalam hidup ni tuan-tuan puan. Saya tak tahu, saya tak tahu apa benda. Tetapi tuan-tuan puan, saya nak share dengan anda, mungkin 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 tuan-tuan puan, anda nak tingkatkan pendapatan bulanan anda. Tuan dan puan, tahu tak? Ada orang tu tuan, tuan, dia bukan nak jadi kaya raya pun. Dia bukan nak jadi jutawan pun. So, itu pasal setengah orang tak terinspirasi pun nak jadi jutawan. Cuma ni tuan, tuan dia nak tingkatkan pendapatan bulanan. Ha. Tuan dan puan, kalau anda ada niat macam ni tuan dan puan, anda ada niat macam ni, insyaAllah insya Allah saya bantu tuan dan puan. Boleh ke boleh? Cantik tuan dan Tapi ada juga yang saya jumpa tuan, -tuan dan puan. Eh. Dia nak macam ni je. Ha. Dia nak berubah je. Daripada badan tebal jadi nipis tuan, -tuan dan puan. Ah, saya tak nak guna perkataan ge, tak nak guna tuan-tuan Terguris hati orang, betul tak? Daripada tebal nak jadi nipis tuan-tuan dan puan Sebab tuan-tuan dan puan, rezeki ni bukan duit saja tuan-tuan Bukan rezeki duit saja Rezeki ada banyak benda dan antaranya tuan-tuan adalah apa dia kata apa Kebahagiaan Ada orang tak bahagia bila tebal-tebal ni Kan? Ha, dia nak nipis tuan-tuan dan -tuan, puan Dan tuan-tuan dan puan, saya pun macam tu juga Bukan semua duit, du bukan semua duit je yang aku cari dalam hidup aku ni kadang-kadang saya cari bahagia. Ha, so ini bahagia dia. Saya pernah gemuk tuan-tuan dan puan. Ha, jangan risau eh? ini bukan kurus kuruskan badan tuan-tuan eh. Ha, ini lebih daripada itu. Okey. Ada juga tuan-tuan yang macam ni tuan-tuan dan puan. Nak berubah daripada miskin ke kaya. Tak salah, tak salah tuan-tuan eh. Tak salah, jangan risau tuan-tuan dan puan. Ah ha, tak salah dan kalau orang kata kau ni macam ni, tak apa biarkan sebab apa tuan, -tuan? Islam nak orang yang kaya dan beriman. Kan? Islam lebih prefer orang kaya dia beriman daripada orang miskin dia beriman. Kenapa tuan-tuan puan? -tuan? Sebab Islam nak kita bantu orang. Kan? Sebab orang kaya beriman insya Allah boleh bantu orang lain tuan-tuan puan. -tuan. So, apa pun anda punya matlamat saya tak tahu tuan-tuan puan. -tuan. Ada juga kat dalam ni tuan-tuan datang pagi ni sebab apa nak capai sales target. Dia asyik kena bambu je dengan bos dia. Ni kenapa ni sales, sales, sales kan? Ha, sales sendu tuan-tuan puan. -tuan. Saya, saya tak tahu tuan-tuan puan. -tuan. Ada juga tuan-tuan sempena PKP ni tuan-tuan nak nak start bisnes baru Ada juga Ada nak start bisnes baru lah Saya pun tak pasti Tuan-tuan puan kan Anda nak bisnes apa Tapi saya yakin Anda sedang berbuat sesuatu Tentang hidup anda Kerja dah kurang Bisnes dia tinggal Tahu tak So ada juga tuan-tuan puan Dan ini juga Ada juga yang nak recruit agent Team Dan macam-macam tuan-tuan Tapi ini yang paling best tuan-tuan puan eh? Ada orang di antara kita Yang dia nak bawa diri Ke tahap seterusnya Ada juga tuan-tuan puan Maksudnya apa tuan-tuan Saya tak tahu Mungkin dia nak bawa Bisnes dia ke tahap seterusnya Orang macam ni pun ada Dan tuan dan puan Tak salah tuan-tuan eh, Sebab nafsu tu memang dicipta Untuk menjadi lebih baik Lebih baik dan lebih baik Tuan dan puan Okey Tuan dan puan Ini mungkin Ini mungkin antara apa Yang anda cuba nak capai Saya tak tahu Kalau duduk dengan anda sebelah Kalau anda cerita saya tahu So tuan dan puan Saya nak cerita satu benda eh, Sebelum saya teruskan tuan dan puan eh. Ada orang cakap cik Ini selampau general sangat Tuan dan puan Sebenarnya kalau nak bantu anda Saya kena duduk sebelah anda Sebenarnya kena beritahu anda macam mana nak buat, macam mana nak buat, macam mana buat. Tetapi dengan 40 minit yang ada ni, kita pergi macam ni je lah. Boleh ya? Eh? Alhamdulillah tuan-tuan buat -tuan, kan? Okey tuan-tuan Sebenarnya tuan-tuan bila anda set saja matlamat anda, anda ada satu halangan yang besar di hadapan anda. Okey? Tuan-tuan dan perempuan, halangan dia apa tuan-tuan puan? Kasih, nak kasih jadi tuan-tuan Halangan besar tuan-tuan eh? eh? Halangan besar, halangan dia apa tuan-tuan? Nak kasih jadi benda tu. Bukan mudah tuan-tuan nak kasih jadi sesuatu tu. Okey? Tak payah banyak lah tuan-tuan puan kan Nak kurung badan pun bukan senang tuan-tuan puan Okay uh, Nak cerah kulit pun bukan senang Okay Banyak benda yang bukan senang nak kasi jadi tuan-tuan puan Okay Rancangan kita Bila kita ni buat rancangan Dia nampak macam ni kan? Nampak macam ala, uh, Itu adalah matlamat Kita kayu besikal sampai ke itu Perasan tak? Itu rancangan kita Anda plan anda Tetapi hakikatnya Bila kita start buat Inilah rupa dia ha, Saya dah masuk cakap perok sikit ata inilah rupa dia. Kan <tongan> tengok. Bukan mudah. Awal tadi tu Nampaklah mudah, betul tak? Lama-lama rupa -lama, dia macam ni tuan-tuan puan. Ada di antara anda dah elok, elok, elok je tuan. -tongan. Ada yang terperangkap dalam bisnes. Maksudnya apa? Berhutang, dengan uh, dimalukan macam-macam tuan-tuan puan. Saya pernah jumpa dalam hidup saya. Okey, bila saya buat coaching dengan orang. So ini tuan-tuan. Yang ni biasalah yang give up, betul tak? Ada yang dah give up kan? Betul tak? Kan? Kalau ada yang dah give up, tolong type kat itu Saya uh, saya hampir nak give up ni Hampir nak give up Ha, tuan puan Ada juga yang macam tu Yang give up kan, puan? Ok, yang ni paling best Ini paling best Ini ramai sekarang Ini golongan paling ramai Dalam masyarakat kita sekarang Khasnya dalam orang-orang bisnes ni tu kan? Apa dia? Kalau tuan-tuan tengok Tengah dia ni mencangkul Dia tengok orang lain dapat belian Dia kata apa tu? Aku buat tak jadi Orang lain buat jadi pula ha, ha, ha. dia pandang orang lain dia suka pandang orang lain. Masa dia buat kerja tu dia pandang orang lain, tuan-tuan puan. Ha, lepas tu apa dia buat tuan-tuan Dia buat keputusan, hmm, kat sana lagi bagus. So dia pindah-pindah lah daripada produk ni, daripada agent ni pergi, daripada produk ni, founder ni pergi ke founder ni, daripada founder ni pergi ke founder ni. Tak, sudah-sudah tuan-tuan. Anda ni kadang-kadang macam nomad juga ada juga ah. Kan? Minta maaf lah tuan-tuan puan. Eh. Saya sebenarnya makin anda dengar saya, makin garang saya. Tapi saya nak macam ni lah tuan-tuan. Eh. Kadang-kadang lembut tak jalan. Garang juga jawapannya. So kalau anda tak nak tak berpuas hati dengan saya tuan-tuan, saya nak tak boleh cakap apa. Cuma saya nak beritahu anda, anda perlu guru yang garang kadang-kadang. Okay? So kalau anda perasan along the way nanti saya akan lebih garang dan garang dan garang. Moga-moga garang tu boleh memberi anda pencerahan banyak benda. Tuan-tuan puan, orang ni bahaya. Kenapa? Dia suka tengok orang lain, lepas tu dia ikut je lah orang lain tiru je dia. Tetapi akhirnya apa dia? Dia hilang fokus dan ni yang paling best. Dia ke laut dalam. Ya, laut dalam. Ya, betul tak? Ha, yang ni saya jumpa ramai. Saya kalau bercakap dengan orang, 10 minit saya dah boleh detect dah. Dia ni dah ke laut ke belum? Betul tak kan? Kadang-kadang ha, dia main sisi pantai. Tapi saya syak nanti dia memang ke laut dalam lah. Okay? So, tuan dan puan, apa nak buat? Apa nak buat ni? Kita matlamat dah jelas dah. Kadang-kadang tuan dan puan perasan tak? Kita matlamat dah jelas kita pergi satu lagi kursus, kita cakap apa tau? Allah, matlamat lagi. Uh, apa ni, dream board lagi. Allah, benda-benda ni kan? Cerita dengan aku boleh tak? Macam mana aku nak capai benda-benda ni semua? Ha, tuan tuan puan. Yang ni saya nak share dengan anda. Insya Allah Boleh ke boleh? Terbaik, tuan tuan puan. Saya ada masa 26 minit saja. Saya tak tahu boleh habis tidak. Tak apalah. Tak kisah. Yang penting kita kasi jadi hari ni. Boleh eh? Okey, tuan-tuan. Boleh tak buat? Sambil ada dengar, anda buat ikut saya. Boleh tak? Buat tangan kanan macam ni. Cop-cop tangan kanan buat macam ni. Tuan-tuan buat -tuan ni. Okey, jom ikut saya buat macam ni eh. Ah, buat macam ni. Kasih jadi. Jom ikut saya buat kasih jadi. Kasih jadi, kasih jadi. Ah, terbaik tuan-tuan Ah, dah, kalau yang dah buat tu tulis kat tu dan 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 dan. Ah, okey. Tuan-tuan puan, saya ada lima rahsia macam mana nak kasih jadi. Saya ada lima rahsia, okey. Macam mana nak kasih jadi? Apa juga matlamat dalam impian anda? Sama ada dalam you punya personal life ataupun dalam you punya business punya uh, dunia bisnes anda. Saya ada lima rahsia. Cuma rahsia ni saya cerita uh, dia panggil tu tap atas-atas je. Sebab kalau saya cerita deep tu tak habis kita masa. Saya perlukan lima hari nak cerita ni sebenarnya. Okey. Tuan dan puan mari kita mulakan. Tapi sebelum tu, sebelum tu saya nak minta anda saya nak share dengan anda macam ni. Tetapi kenapa susah nak kasih jadi? Ha, kenapa susah nak kasih jadi? Yang ni kita kena faham cabaran dia dulu. Tuan dan puan, rupa-rupanya tuan, tuan antara masalah paling besar kita untuk kasih satu benda tu jadi adalah kita dalam ribut. Ha, <tuh> kita berada dalam ribut. Ada cakap, mana ada cik? Elok je Malaysia ni, elok lagi Selangor. Tuan dan puan, percayalah ribut yang saya cakap tu bukanlah ribut yang macam ni. Ribut yang saya maksudkan adalah ribut-ribut ni. Uruskan anak, uruskan mak ayah, uruskan kerja, uruskan badan, uruskan ejen, uruskan pekerja, hadir training, urus jualan, urus isteri-isteri. Masya Allah, tuan dan puan, isteri-isteri pun ada juga. Menggatal sana sini, gosip sana sini, dah banyak lagi. Tuan dan puan, tahukah anda, yang anda nampak ni sikit je baru Sebenarnya, banyak gila sebenarnya. Yang ni, saya panggil ribut. Aha. Dan tuan dan puan, tahu tak semuanya dalam ribut ni Semuanya nampak urgent. Semuanya nampak urgent Dalam ribut ni. Ya, kan? Ha. Tuan dan puan, anda kena tahu dua perkara penting yang dalam kasih jadi ni. Apa dia tuan dan puan? Nombor satu tuan dan puan, dalam kita kasih jadi ni, kita berhadapan dengan dua cabaran. Cabaran pertama adalah perkara yang perlu diurus. Cabaran kedua adalah perkara yang ingin dicapai. Ha, tuan dan puan, dia beza kan? Beza kan? Nak kasih jadi, kita kena banyak luangkan masa kepada perkara yang ingin dicapai tetapi masalah kita masalah kita tuan-tuan puan adalah kita ni banyak sangat ribut kita bila mas, dah, bila ribut ada impian pun ada tuan-tuan puan kan akan jadilah macam ni ribut tu urgent impian tu penting tuan-tuan masalah dia adalah apa di sebalik dua-dua ni very simple tuan-tuan yang urgent ni kita dia akan kawal kita dia akan kawal kita tuan-tuan puan. Manakala yang penting pula kita boleh kawal dia. Cuma nya bilalah benda ni bertembung tuan-tuan puan. Bertembung, bertembung kan. Kan? Apa di sebaliknya tuan? Bila bertembung tuan-tuan puan, urgentlah yang akan ambil alih tuan-tuan puan. Ha, contoh-contoh tuan-tuan. Saya bagi anda contoh kejap eh. Anda dengar saya punya ceramah hari ni. Betul tak? Anda kata okey Faizul saya dah tahu apa nak buat dah, betul tak? Tiba-tiba tuan-tuan puan, mak call. Mak ayah kita call. Dia kata balik kampung cepat. Kan? Ah, mak nak bagi harta mak dengan ayah. Tuan-tuan dan -tuan -tuan puan. Tapi syaratnya kena tinggal seminggu kat kampung. Tuan-tuan dan -tuan puan. Haha. So kita pun balik lah. Betul tak kan? Nak dapatkan harta. Okay? Seminggu dah. Terlupa lah. Terlupa tentang kerusuh ni. Tuan-tuan So itu dipanggil ribut. Kan? Urgent tak? Urgen Kita kita tak boleh menidakkan urgen ni. Tetapi tuan-tuan dan -tuan puan. Inilah di sebalik. Bila uh, impian bertemu ribut tuan-tuan dan puan. Makanya tuan-tuan dan -tuan, puan, apa ke jadi tuan-tuan dan -tuan, puan? Habillah kita. Okey. So, cabaran kita uh, bukan kasih jadi je. Cabaran kita adalah kasih jadi di celah-celah keributan tuan-tuan dan -tuan, puan. Ha, tolong tak boleh tak? Macam mana kita nak kasih jadi di celah-celah keributan? Kita ada impian besar ni. Kan? Kita ada impian besar. Mak kata suruh balik kampung, tolong apa ni, kerjakan apa ni kebun, kan? Adik pula nak macam ni, betul tak? Ejen pula seorang-seorang tinggalkan kita. macam-macam kan. So kita yang matlamat ni apa jadi tuan-tuan puan? Memang ke laut lah, ke laut, ke laut. So itu pasal lah kita nampak tuan-tuan puan. Kasih jadi ni tuan-tuan cabaran dia ada besar pun tuan-tuan Adalah kasih jadi di celah-celah keributan yang kita ada. Ha. Ha, ni kan. Ha ah, tuan-tuan puan, boleh ke boleh. Ah. So tuan-tuan puan, biasa saya share ke anda satu rahsia. Saya ada lima rahsia kat tuan Ini rahsia pertama tuan-tuan puan. Macam mana nak kasi jadi tuan-tuan puan eh? Macam mana nak kasi jadi? Boleh ke boleh? Terbaik tuan-tuan puan eh. Okey, rahsia pertama tuan-tuan puan, tolong tag tuan-tuan tolong tag, tuan -tuan. tolong share tuan-tuan puan eh. Tolong share. Mana tahu orang lain nak dapat kebaikan daripada program ni tuan, tuan insya-Allah. Boleh eh. Okey tuan-tuan puan. Rahsia pertama tuan-tuan adalah ni tuan-tuan. Pilih satu MPPS Okey, apa dia pilih satu MPPS, bukan Majlis Pembandaran Pulau Pinang Selatan tuan-tuan dan puan-puan Jangan jangan salah anggap eh. betul tak? MPPS ni apa maksudnya tuan-tuan dan puan -tuan, eh? Matlamat paling penting sekarang. Ha. Tuan-tuan dan puan -tuan, ingat tak kalau kita buat big apa ni? Uh, dream board semua kan? Kita kadang-kadang melampau-lampau tulis kan? Tetapi boleh tak kita kena pasti apakah matlamat paling penting sekarang? Ha, tuan-tuan kena tentukan apakah matlamat paling penting sekarang? Okay? ada dah ke? Adakah dah ke belum? Ke tak pasti tuan-tuan dan puan? -tuan. Saya tolong sikit, saya tolong sikit. Contoh lah, ini hanya contoh je tuan-tuan dan puan -tuan -tuan, eh. Contoh kalau anda tengok kat sini hanya contoh eh. Apa dia tuan-tuan dan puan? -tuan? Kita ada nak beli wildfire, kita nak beli rumah banglo, kita nak menaju ke Eropah, kita nak sell 2 apa ni 2021 10 juta, contoh je 10 juta. Kan. Kita nak beli bangunan, nak beli pulut dakap untuk isteri kita. Tuan tak? Personal saving 1 juta, cipta produk baru. Tuan dan puan, ini mungkin kita punya impian dalam hidup kita. Ada ke tak ada ni? Kalau tak ada, lagilah ke <tuh, tuh>, yeah. laut So, step satu kan Kita kan ada impian kan? So, saya anggap anda macam ada impian Sebab speaker daripada hari pertama tuan-tuan dan puan Bercerita tentang matlamat So, saya jangka anda akan ada matlamat Betul ke betul? So, tuan-tuan dan puan Soalannya sekarang adalah Mana satu merupakan matlamat yang paling penting sekarang tuan-tuan dan puan? Tuan-tuan dan puan Anda kena tentukan Yang mana satu paling penting Dan tuan-tuan dan puan Ada orang tanya saya Cik, apa maksud paling penting? Maksud paling penting macam ni tuan-tuan dan puan eh Benda ni kalau kita buat dia akan mempengaruhi matlamat-matlamat yang kita lain. Contoh tuan-tuan. Kalaulah saya tengok kat itu dari 10 daripada 7 matlamat saya, kalau saya tulis satu tu sale 10 juta. Tuan tuan puan, kalaulah you dapat capai sale 10 juta, yang lain mudah tak tuan-tuan? Mudah tuan tuan puan. Antaranya apa? Saving mudah, nak beli pulut dakap untuk isteri mudah tuan-tuan, nak nak beli wildfire mudah. So tuan tuan puan, duduk sejenak Pilih matlamat yang penting sekarang Bukan matlamat yang kita rasa suka nak buat ha, ha Sebab dia dia bagi impact tuan-tuan puan -tuan -tuan. Okay So tuan-tuan puan -tuan, pilih satu Boleh tak? Ya? Dah pilih satu tuan-tuan puan -tuan. Okay Tuan-tuan puan ada kata Cik tak boleh pilih dua ke? Tak boleh pilih tiga ke? Ha, tuan-tuan ha, puan -tuan, Untuk sesi ni saya nak minta anda pilih satu Kenapa kena pilih satu tuan-tuan puan? Tuan-tuan dia ada satu law tuan-tuan Dia panggil law of diminishing tuan-tuan puan -tuan -tuan. Apa law ni? Dalam bahasa Melayu apa? Mudah je tuan-tuan eh dia panggil ada, tuan-tuan tahu tak? Uh, apa ni? Hukum gravity, betul tak? Hukum gravity kata apa tuan-tuan? Apa yang di atas Apa yang di atas akan jatuh di bawah, betul tak? Rupa-rupanya tuan, tuan dunia ni ada satu lagi hukum Hukum dia apa tuan? Hukum makin berkurang Saya nak share dengan anda apa maksud hukum makin berkurang Tuan-tuan, puan Andaikanlah yang atas tu adalah jumlah matlamat dan impian anda Impian anda, betul tak? Dan bawah ni tuan-tuan Impian dan matlamat yang dicapai dengan cemerlang Ha tuan-tuan buat. buat. Rupa-rupanya kajian menunjukkan apa tuan? Kalaulah anda ada dua ke tiga matlamat, insya-Allah anda boleh capai dua ke tiga matlamat tersebut. Ha, kalau anda ada dua ke tiga matlamat, insya-Allah anda boleh capai dua ke tiga matlamat. Tetapi tuan-tuan buat kalau anda ada empat ke sepuluh matlamat, macam tu Anda akan capai satu ke dua saja tuan-tuan buat. Ini kajian tuan-tuan, kajian yang buat. Okey. Apa jadi kalau matlamat kita ada 11 ke 20? ha. ha. Apa jadi matlamat kita kena banyak? Tuan dan puan, ada orang tanya saya, salah ke cik matlamat banyak? Tak salah. Tak salah. Kau punya kertas, kau punya pen, kau nak lukis, lantak kau lah, aku peduli apa. Tetapi tuan-tuan kena faham ni saja. Bila banyak sangat benda kat tangan, mana satu kita nak capai pun kita confuse tuan dan puan. Ha, ha, ha. Maksud saya pun tuan, rupa-rupa ni -rupa, kajian menunjukkan apa, kalaulah kita ada sebelah ke 20 matlamat tuan, sudahnya satu pun tak tercapai. Ini dipanggil law of diminishing. Maksudnya apa tuan-tuan puan? Maksudnya macam ni tuan-tuan puan. Ikut je, ikut je cakap saya. Pilih satu matlamat anda. Untuk tujuan belajar hari ni, pagi ni, dalam masa 40 minit, saya nak anda pilih satu je. Boleh ke boleh? Dapat dah? Terbaik tuan-tuan puan. Okey. Kalau dah terbaik tuan-tuan dan puan, kan? anda sedih maklum tuan-tuan, matlamat satu ke tiga saja. Kalau paling banyak pun tiga lah tuan-tuan. Betul -tuan, tak? Tuan -tuan. Okey, lepas tu tuan-tuan, matlamat anak, matlamat anak tuan-tuan dan puan, kadang-kadang kita ni gatal-gatal tu, ada matlamat lain juga along the way tu tak? Tetapi kena pastikan dia ni selari atau kena mengenai tuan-tuan dengan matlamat ibu. Matlamat ibu tadi apa? Sel 20, 21, 5, 10 juta. Betul tak? Matlamat anak apa tuan-tuan puan? Buat cipta produk baru. Betul tak? Ha. Dia mesti kena mengenai tuan-tuan Dan yang ketiga tuan-tuan kena tentukan masa nak mula dan masa tamat tuan-tuan puan. Ha. Yang ni kalau saya duduk dengan tuan-tuan, saya boleh tolong bantu kan? Tapi tuan-tuan belajar je lah dulu hari ni. Boleh ke? Ya? Boleh. Okey, cantik tuan-tuan So, dah figure out tuan-tuan. Apa matlamat anda? Ha. Faham, faham, faham. Okey. Lepas anda dah tahu dah matlamat anda, kita pergi pada rahsia nombor dua. Rahsia nombor dua. Apakah rahsia nombor dua, tuan-tuan? Rahsia nombor dua adalah block your time. Tuan-tuan, ha, ha. tuan, -tuan dan puan, yang ni paling menarik. Eh? Bila kita dah ada matlamat, tuan-tuan setuju tak kita kena ada masa untuk matlamat tersebut? Sebab matlamat tu takkan datang dengan sendirinya. Bukan luka-luka boleh jadi macam Doraemon. Boleh tak? Bukan luka-luka boleh datang kat kita. Tak ada, tuan-tuan. Tak ada istilah macam tu, tuan-tuan. Kan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun Allah minta Rasulullah pergi berperang nak tunjuk pada manusia apa? Anda kena berusaha kalau nabi mana Nabi pun kena berusaha, anda pun kena berusaha tuan-tuan puan. -tuan. Nak cerita apa tuan-tuan puan? -tuan? Untuk anda capai matlamat, anda kena gunakan rahsia nombor dua iaitu block your time. Apa maksud block your time tuan-tuan puan? Tuan-tuan puan -tuan, dengar betul eh. Setiap hari, setiap hari ada tiga benda yang kita kena buat. Berapa tuan-tuan? Ada tiga. Tolong tulis tuan-tuan kat bawah. Anda kena tulis tuan-tuan eh. Siapa yang tak tulis saya sumpah jadi kaya tuan dan puan. Okey, siapa yang tulis saya sumpah jadi kaya raya tuan dan puan. so tolong tulis tuan dan puan kan. Rupanya ada tiga benda yang kita buat setiap hari. Apa dia tuan dan puan? Satu tuan tuan kita buat benda-benda yang bersifat progres. Apa maksud progres tuan dan puan? Aktiviti membawa kemajuan dalam mencapai impian anda. Ha. Ini tiga benda. Ha, nombor dua adalah distraction. Aktiviti yang mengalihkan tumpuan dan fokus kita Daripada kita mencapai impian atau matlamat kita Ni nombor dua, nombor dua Nombor tiga tuan-tuan dan puan Aktiviti yang memerlukan respon anda Ha, tuan-tuan dan puan -tuan, ada yang kata Cik, cik tak faham lah tuan-tuan Okey, contoh tuan-tuan eh Progres ni apa maksudnya? Progres ni macam ni tuan-tuan dan puan -tuan. Andai katalah Andai katalah Anda nak capai 10 juta Apa yang anda kena buat nak sampai 10 juta tuan-tuan dan puan? -tuan. Nombor satu nak capai 10 juta tuan-tuan, anda kena buat strategi planning. Macam mana nak capai 10 juta? Lepas tu anda kena ada meeting dengan tim. Betul tak? Lepas tu anda kena pergi jumpa orang-orang tertentu, coaching. Macam mana nak capai benda-benda ni semua. Ha? Betul kan? Itu dipanggil aktiviti-aktiviti progress tuan-tuan. Apa jadi distraction pula tuan-tuan-tuan? Distraction macam ni tuan-tuan. Kan? Tiba-tiba kawan kata, apa ni? kawan kata, kau dah check belum? Pasal uh, da'i-da'i tu. Kau dah check belum pasal ini-ini semua kan? So anda pun kadang-kadang duduk main lah, laptop tu duduk mainlah iPad tu betul tak ha? dan duduk pula tuan Tuan-tuan ini berbentuk distraction benda yang menarik kita dia tak ada apa-apa faedah tuan, tuan dia panggil saya panggil larolah tuan larol larol dan aktiviti ketiga tuan tuan dia panggil apa tuan puan dia panggil respond sedang anda buat kerja tiba-tiba isteri call bang beli kelapa apa bang kan ha? kalau tidak anak kita tak makan aduh kena beli kelapa ke betul <laughs> tak so boleh tak kita menidakkan benda-benda ni tak boleh tuan tuan sebab itu sebahagian daripada kehidupan ini dipanggil respon tuan-tuan puan, respon. Tuan-tuan puan, apa yang saya nak share dengan anda? Jom tuan-tuan tengok sini, saya nak pakai saya nak pakai ni pula. Saya nak pakai uh, saya punya apa ni pula? Ha, nampak ke? Ah, uh, tak nampak kasi nampak juga tuan-tuan puan. Tuan-tuan puan macam ni tuan-tuan puan eh. Tadi kita ada apa? P for progress. Progress uh, D for distraction. Dan, dan apa? Uh, apa lagi satu tadi eh? Aha, P for, R for ah p4 r4 respond ah okey tuan-tuan apa yang berlaku tuan-tuan eh tuan-tuan tengok sini eh ah inilah hari kita okey 9 10 11 12 1 2 3 4 5 6 7 okey inilah hari kita tuan-tuan kalau tengok kadang saya tengok tuan-tuan kita ni pagi-pagi bangun tuan-tuan duk main phone distract dah distractnya ha distract, ah, distract. okey kejap tuan-tuan saya pakai marker pen lain juga eh. Haa ha, tuan-tuan. Ha, kita dah distract dah. Kita dah distract dah. Tahu tak? Lepas tu tuan-tuan dan puan, kita buat apa tuan-tuan dan puan? Kita pun, oh tak boleh ni, tak boleh ni. Kita kena buat kerja. Kita pun buat progress tuan-tuan dan puan. Lepas tu tak lama daripada tu tuan-tuan dan puan, kita pun. Ni tuan-tuan distract balik. Distract balik. Tahu tak? Lepas tu tuan-tuan, tengah-tengah kita tu, ada pula, respon pula. Haa. Ha. Kan? respon pula Bos suruh buat tu pula Haa, respon pula tuan-tuan-puan Boleh tak? Kan? Lepas tu apa lagi tuan-tuan-puan? Ah, ha, lepas tu kita pergi balik Pada progress balik Okey. Lepas tu apa lagi tuan-tuan-puan? Kita pergi pada mana? Kita pergi balik distract balik Distract balik Dan tuan-tuan-puan kita pergi respon Tuan-tuan-puan, kalau anda tengok Cuba tengok betul-betul kat sini ya eh. Sebenarnya anda banyak masa, buang masa kat mana? Saya tengok banyak kita buang masa kat sini Respon dengan distract sebenarnya Ni lah tu, Ini kita banyak buang masa kat sini. Ha. Betul tak? Ini kita banyak buang masa kat sini. Yang betul-betul kita letak masa sikit je. So mana maunya kita nak jadi orang kaya. Kan? Mana maunya kita nak berjaya dalam hidup ni. Ha tuan dan puan. Saya, saya nak cerita ni panjang. Tapi saya tak ada masa sangat cerita ni. Cuma saya nak tunjuk anda uh, slide saja supaya anda tahu eh. Apa maksud saya tuan tuan puan? Jom tengok sini jap. Tuan tuan puan, kalaulah ini satu hari kan. Kalau satu hari kan. Kalau kita bawa ke seminggu, kalau kita bawa lah ke seminggu, inilah jadinya. Rupanya time span untuk progress sangat kecil tuan tuan puan. Kan? So dipanggil block your time. Apa maksud block your time tuan tuan puan? Block your time senang saja tuan tuan puan. Tuan tuan puan nampak tak kat kat sini kan? Apa dia anda boleh nampak? PPPP tu maksudnya apa? Tuan tuan puan, tolong buat keputusan untuk progres, untuk kemajuan, untuk capai 10 juta tu. Bilakah masa yang anda nak blok? Blok contoh macam saya kan. Saya ataupun puan saya akan blok pagi. Pagi daripada pukul 9 sampai pukul 12. Masa ni saya akan beritahu dengan isteri saya, boleh tak kalau apa-apa nanti belah petang. Apa-apa nanti belah petang. Boleh ke boleh? Kan? Kalau benda tu urgent sangat macam anak sakit tu tak apa, kita boleh uh, lego sebab benda tu dah jadi lebih penting daripada segala-galanya. Tetapi dalam keadaan biasa, norma biasa kan, saya akan buat macam ni tuan puan. Okey. kita tak boleh nak elak lah. Memang ada respon, ada distract tu. Ha? Dan saya nak cerita apa tuan puan. Kalau lah saya buat macam ni, tuan puan tengok sini. Ha. Banyak tak masa saya spend. Yang ni lah kelemahan kita yang dahsyat. Yang ni lah masalah korang. Korang tahu tak apa masalah korang? Korang matlamat jelas. Tahu apa nak capai. Masa tak ada. Ha ha ha. Padan muka tuan-tuan. Ha -ha. Saya memang geram sebenarnya. Kan? Kalau orang datang jumpa saya, dia kata, Cik Faizul, saya tak tahulah kenapa saya tak dapat capai. Sekejap je saya selesaikan masalah dia. Kau buat apa bagi ni? Kan? Semalam kau apa? Lusa kau buat apa? Memang terduduk diam tuan-tuan Ha. Yang berlaku sekarang, yang berlaku sekarang macam ni lah. Apa masuk macam ni tuan-tuan Kan? Ada yang sampai macam ni, seminggu sekali saja buat progres. Seminggu dua kali je buat progres. Sabtu Ahad memang ke laut lah. Kan? Jadi tuan dan puan, macam mana kita nak capai kejayaan? Okay. So itu pasal lah tuan dan puan. Kalau anda ada coach, ada mentor. Yang ni lah mentor atau coach tu akan bantu anda buat. Dia akan bantu anda untuk setkan anda punya block your time dulu. So, yang ni tuan dan puan adalah merupakan satu kerja rumah untuk anda. Apa dia kerja rumah dia? Tolong, tolong, tolong tuan-tuan. Nanti apa ni? Uh, buat posting kat situ Saya punya Block the time Untuk saya punya progress Untuk benda-benda yang progress Saya dah ceritakan tadi kan Bila? Bila? Sebab ada orang-orang pagi Saya orang pagi Ada orang-orang petang Ada pula orang-orang malam Tak kisah Janji you kena block your time Ini kerja rumah yang saya nak buat Anda kena beritahu Berapa lama jam? Berapa lama cik? Saya nak beritahu anda Satu hari Paling minimum Mungkin dua jam satu hari Untuk Block your time untuk aktiviti-aktiviti progress dipanggil. Boleh ke boleh? Alhamdulillah. Okey ke setakat ni okey ke? Ha, kalau okey tuan-tuan puan. Tolong bagi komen tuan-tuan puan. Ha, InsyaAllah tuan-tuan puan. Anda boleh pergi jauh. Ha, memang. Ada orang komen dia kata apa tu Saya tak konsisten. Betul tak? Ha, deep, deep, deep. Memang, memang deep lah. Patut deep lah. Okey. So, dah clear eh? Kalau dah clear tuan-tuan puan. Saya nak bawa anda ke rahsia nombor tiga. Ha, rahsia nombor tiga. Apa rahsia nombor tiga tuan puan? Rahsia nombor tiga adalah fokus pada lead measure berbanding dengan lag measure. Okey tuan puan. Ada orang kata, "Cik, apa benda pula ni, Cik? Saya tak faham bahasa-bahasa Inggeris ni." Tak apa, tak apa. Biar saya terangkan pada anda tuan puan. Ha, menarik tuan puan eh. Okey, apa tu lead measure? Apa tu lag measure? Okey, first of all tuan puan. Ha, saya nak tunjuk anda. Lag measure, lag lag apa? Lagging, lagging. Maksudnya apa tuan puan? Dia tertunda. Kejayaan yang tertunda, tuan-tuan dan puan. Ha. Tuan dan puan, saya nak bagi anda faham paling senang adalah kalau anda ada pernah tengok orang kuruskan badan lah. Leg measure untuk kuruskan badan adalah ukuran berat badan kita. Ukuran berat badan kita tu kan, kita boleh ukur kan, betul tak? Ha, itu dipanggil leg measure. Tetapi pula, lead measure adalah apa? Lead measure adalah jumlah pengambilan makanan ataupun kalori anda harian. Okey, Ataupun tuan tuan puan Jumlah pembakalan kalori anda Anda pergi exercise tuan dan puan Okay Tuan tuan puan Problem dia Problem dia apa tuan tuan puan Okay by the way Ada orang tanya Ada yang tak faham kan Leg measure adalah ukuran pencapaian dan matlamat anda Contoh Kalaulah sale anda 10 juta Tetapi anda boleh dapat buat 300 ribu Itu dipanggil leg measure Tet Tetapi tuan tuan puan Leg measure adalah apa tuan tuan Sesuatu yang memimpin kita ke arah matlamat tu Perbuatan kita Berapa duit kita spend dekat ads? Ha, berapa kalau dulu zaman dulu orang bagi apa? Berapa brosur yang kita edarkan? Betul tak kan? Dan sesuatu yang boleh mempengaruhi impian kita tuan, tuan puan Yang ni, yang ni yang saya nak saya geram tuan apa? Kenapa? Sebab kenapa ramai yang suka berkiblatkan lack measure? Kenapa tuan apa? Ada orang tanya pada saya, "Cik betul." Tapi bukan dia menentukan segala? Tak ada. Sebenarnya tuan, tuan puan kena faham eh. Kita ni agak obses dengan lack measure. Kenapa? Kenapa? Nombor satu tuan-tuan puan. Kerana leg measure sangat penting. Kononnya, kononnya. Sebab itulah pun yang kamu kendaki ataupun dipertanggungjawabkan tuan-tuan puan. Tuan-tuan puan, kita kadang-kadang terlampau obses dengan jumlah sale, jumlah sale, jumlah sale. Tetapi kita, kita terlepas pandang atau kita memang tak pandang atau kita tak perasan pun. Sebenarnya yang dapatkan kita bisnes bukannya apa ni Like message Yang dapatkan kita bisnes adalah lead me measure ha. Tuan puan macam mana saya nak bagi paham anda eh? Kalau anda nak kurus Anda naik atas penimbang tu Dok tengok ni 70 kilo tak turun lagi Kenapa tak turun Kenapa tak turun Tuan puan anda akan kecewa Dan eventually tuan puan Anda akan berhenti give up Dan segala-gala yang saya tunjuk tadi tu Tetapi fokus pada Apa yang dipanggil Lead measure Ha, lead measure ni apa? Kalau aku nak kuruskan badan Jangan tengok pada jumlah berat badan Tengok pada berapa kali aku senaman Berapa lama aku senaman Apa yang aku makan Sebab Tuan dan puan kena faham ni tau Like measure kita tak boleh kontrol Maksudnya Berat badan turun ke naik kita tak boleh kontrol Tetapi yang boleh kita kontrol atau kita pengaruhi adalah lead measure Haa Apa khabar semua? Haa ini ni Ni up sikit lah up skill. Boleh ke boleh? Terbaik kan tuan-tuan Yang ni sebenarnya Kalau tuan dan tanya saya Ini pun satu kerja rumah untuk anda Apa kerja rumah dia? Very simple Tuan dan puan Ada matlamat tu tak? Contoh matlamat tuan-tuan Sales 10 juta Tuan-tuan itu jadikan Lag measure Boleh eh? Tuan tuan puan Cuba fikirkan Apa itu lead measure Untuk dapat 10 juta Berapa duit ads yang aku kena spend? Boleh tak? Boleh tak? Berapa kerap posting aku tuan tuan puan? Tahu tak apa aku kena buat? Ah ha, yang ni semua kita kadang-kadang tak nak tuan. Kita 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 rasa itu yang lebih penting dan ni nombor dia benar. Kan? Sebenarnya antara sebab kenapa like measure ni orang suka adalah sebab data dia lebih senang untuk kita access sebenarnya. Alah nak susah kalau nak cek berat badan, pergi kat penimbang tu, beri atas, cek lah. Dan dapat tahu dah, oh tak turun. Bila tak turun macam tu apa jadi pada kita? Ha, yang, yang ni tuan tuan puan. Yang saya nampak satu isu besar di antara kita. Tuan dan puan, saya saya nak bagi anda satu contoh lah yang paling mudah lah kan, like measure lah. <coughs> saya suka buat posting dalam FB saya. Bila saya buat posting dalam FB saya, saya suka tengok benda lah ni. Berapa orang komen, berapa orang share. Tuan dan puan, anda di luar sana jangan lupa follow saya kat FB saya eh. Muhammad Faizul Ikuan Rusen kena follow saya. Aha! Dalam tu saya ada banyak live saya akan cerita lebih detail. Kalau hari ni kita tak settle anda ikut ke FB saya, nanti saya akan cerita dengan anda lebih detail sebenarnya tentang benda-benda ni. Tuan dan puan, saya suka, kita kan kalau posting apa, kita suka tengok komen dan share. Kan? Kita suka tengok ni lah benda ni kan. Dan tuan dan puan, paling tinggi saya pergi kat sini je, 60 komen, 14 share semua tu. Tuan dan puan, lepas tu saya fikir, macam mana aku nak buat? Sebab tu guru saya kata apa? Fokus pada lead measure. Jadi apa saya buat tuan dan puan? Saya fikirkan, untuk dapat komen yang tinggi, untuk dapat share yang tinggi. Saya pun tak fokus pada saya punya saya fokus pada jumlah live yang saya buat dengan banyaknya orang yang saya buat live dan hasilnya tuan-tuan puan ini salah satu tuan-tuan puan kan hasil daripada ni 400 komen 366 share 9.9k view tuan-tuan puan banyak tu dan ini adalah antara pencapaian saya tuan-tuan yang terbaik tuan-tuan iaitu tuan-tuan saya pernah dapat 2.4 view uh, million view tuan-tuan 76k share uh, 1.7 komen Dah banyak ni tuan-tuan puan Kenapa? Sebab saya dah faham tentang lead measure punya kriteria So tuan-tuan puan yang, yang ni yang ramai orang tak percaya tuan-tuan puan Okay Apa khabar semua? Tuan-tuan ha -ha. puan saya ada lebih kurang 2 minit Saya tak tahulah sama ada saya boleh habiskan ni atau tidak Tapi saya pendekkan je lah eh Okay Saya harap tuan-tuan ilmu saya ni banyak boleh bantu anda Tuan-tuan puan Ini yang paling saya, saya ringkaskan tuan-tuan puan Lepas tu anda kena ada apa yang dia panggil tuan-tuan perempuan -tuan Rahsia keempat adalah anda kena ada cipta scoreboard yang menarik Untuk capai MPPPS Apa maksudnya tuan-tuan perempuan? Tuan-tuan perempuan dengar betul, betul eh Ni saya ringkas sekejap lah sebab masa dah tak ada dah Dengan saya rasa susah hati pula tuan-tuan perempuan -tuan Sebab saya ajar anda separuh jalan Lepas tu sebab saya tinggalkan anda Tapi tak takpelah itulah rezeki kita Dalam cabaran tujuh hari jemput rezeki kita kan Okay, kalau anda nak tahu lebih lanjut, ikut saya, follow saya di Facebook saya. Okay, tuan-tuan puan. Tuan-tuan puan, dengar sini. Eh? Cuba baca statement ni. Cara anda bermain berbeza bila ada scoreboard. Ha. Apa maksudnya tuan-tuan puan? Saya nak share dengan anda eh. Konteks dia dulu eh. Tuan-tuan macam ni eh. Saya dulu main bola sepak tuan-tuan puan. Kita pernah main bola sepak dekat padang kawasan rumah. Kita pernah main bola sepak dekat sekolah. Berlawan dekat sekolah-sekolah. Saya juga pernah bermain bola sepak dekat stadium. Saya pernah main tuan-tuan puan. Jangan tanyalah saya wakil ke mana kan. Tuan-tuan puan, bila kita main kat padang sekolah, tak ada scoreboard, jiwa kita bila lah nak habis, bila lah nak habis, bila nak habis. Tetapi, bila kita duduk dekat stadium, bila kita nampak satu apa ni, kosong nonton perempuan, kita kata macam, Ya Allah, aku dah nak kalah ni. Aku dah nak kalah ni. Kan? Ha, jadi, tuan dan puan, apa yang saya nak share dengan anda? Anda kalau nak kasih jadi, nak kasih jadi tuan dan puan, anda kena tahu satu perkara. Apa dia? Anda kena tunjukkan pada diri anda adakah anda sedang menang ataupun anda sedang kalah dalam mencapai impian anda. Kenapa? Kalau anda nampak anda sedang kalah, anda akan dia diri anda. Kalau anda nampak anda sedang menang, anda akan lebih bersemangat untuk stay kat sana sampai habis tuan dan puan. Itu pasal lah tuan dan puan. Anda kena pegang pada benda ni. Ya, Cipta scoreboard yang terbaik Dan bila sebut scoreboard ni macam mana? Cerita dia panjang Okey Saya tak boleh nak cerita kat sini tuan-tuan-puan Cuma empat kriteria scoreboard tuan-tuan-puan Okey Nombor satu mesti simple gila Simple gila Jangan buat benda yang susah-susah tuan-tuan-puan Simple gila Kedua tuan-tuan Boleh dilihat dengan mudah Boleh dilihat dengan mudah Nombor tiga tuan-tuan-puan Terdapat lead and lag major di dalam tu tuan-tuan-puan Dan nombor empat tuan-tuan Ianya boleh memberitahu kepada kita sama ada kita menang atau kalah Boleh ke boleh? Terbaik Tuan-tuan puan. Apa khabar semua? Okey Tuan-tuan puan, saya ada 4 minit je dengan anda lagi sikit. Okey, saya pendekkan untuk Tuan-tuan puan. Bila dah anda ada scoreboard, anda tak buat lagi Tuan-tuan puan. Kan? Itu semua baru tadi kan. So anda pergi ke rahsia nombor 5, dia panggil apa Tuan-tuan puan? Meeting matlamat paling penting sekarang kena dibuatkan. Ha, contoh-contoh. Anda nak capai sales, betul tak? Kan? Anda kena buat meeting. Tuan dan puan, pegang pada perkataan ni. No news is not a good news. Ha. Tak ada berita. Ha. Bukanlah berita yang baik, tuan dan puan. Tuan dan puan, orang kita, orang kita ni ada satu kelemahan. Apa dia? Susah sangat dia nak berhadapan dengan tim dia. Untuk tanya apa progress, apa patut kita buat. Memang ini kelemahan kita, tuan. Kepimpinan lah, tuan dan puan. Ha. Kan? Kita kita ni tak faham tentang konsep lagging and lead apa ni lagging and leading dalam leadership tuan tuan puan cerita dia panjang tuan saya tak nak cerita kat sini ah jadi tak cukup masa dah saya ada masa 3 minit tuan tuan puan kan tapi soalan saya apa tuan tuan puan eh kan kita tuan tuan puan kita kena tanya soalan ni dalam diri kita kan antaranya apa tuan tuan tiga perkara yang perlu dilakukan minggu ni untuk memberi impak kepada scoreboard tadi tuan tuan puan cerita mudah macam nilah cerita mudah macam nilah eh kan? okey cerita mudah macam ni eh Meeting ni, meeting ni Contoh kata anda ada tim Tiga orang ke empat orang tak kisah Apa anda kena buat dalam meeting? Nombor satu tuan-tuan buat Minta seorang-seorang cakap Eh, minggu lepas korang buat apa? Cerita, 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 cerita Ha, lepas tu tengok scoreboard Ha, kan? Dia kalau tengok scoreboard jatuh tu Dia nak cerita benda-benda baik pun Dia takut So, dia akan beritahu yang sebenar-benarnya Kedua tuan-tuan buat Kaji semula Apa yang terjadi sebenarnya, kan? Tetapi kalau benda, -benda tu jadi Dia rasa menang Tuan-tuan, scoreboard ni bukan nak Menangkap orang Bukan nak Micro manage orang. Bukan. Kita sebenarnya nak buatkan setiap orang alert. Sebab apa? Cabaran nak kasih jadi bukannya macam pecah telur tuan-tuan. Ha, impian dah lah besar gila banget. Kan? <laughs> nak kata nak pecah telur. Tak mungkin tuan-tuan buang Betul tak? So, tuan-tuan, yang ketiga tuan-tuan buat adalah buat komitmen untuk minggu depan. Okey, minggu depan saya ingat kita ubah, kita buat gini, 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 gini. Dan gini, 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 gini. Semuanya lah tuan-tuan. Dan benda ni datang macam ni. Ah ha, saya ada 2 minit je tuan-tuan puan kan. Ha, tuan-tuan puan, saya tahu tuan-tuan puan, ada yang tengok Cik Faisal macam mana saya nak buat ni. Kan, nampak menarik, betul tak? Ha, itulah tuan-tuan puan, berusaha lah. Apa yang anda ada ilmu ni, hafal lah betul-betul. Semoga anda, saya doakan anda berjaya. Boleh ke boleh? Okay, so uh, dengan masa yang ada ni, uh, saya tak nak cerita panjang lagi. Cumanya, ini yang terakhir saya nak, cakap dengan anda, tuan -tuan, nak share dengan anda, tuan share dengan anda. Anda kena ada leg measure, anda kena ada lip measure dan pada masa sama tuan-tuan puan anda kena buat MPPS meeting tuan-tuan puan. Maksudnya apa? Meeting untuk kena pasti sebenarnya ada tiga benda yang dia buat. Ini je. Ini je tuan-tuan puan. Senang gila nak buat macam ni kalau anda tahu macam mana nak buat. Tetapi susah gila kalau anda cakap susah dekat sini. Kalau anda perlukan maklumat lanjut tuan-tuan, bolehlah chat dengan saya dekat PM. InsyaAllah saya balas tuan-tuan puan sebab kadang-kadang mesej banyak sangat. Saya akan cuba bantu mana yang larat je tuan-tuan puan. -tuan Okey. Tuan-tuan puan, yang terakhir tuan-tuan puan, -tuan, yang terakhir. Uh, saya ucapkan ribuan terima kasih lah kepada pihak Funnel Evo jemput saya khasnya sahabat saya uh, Fahdi Ghazali tuan-tuan puan dengan tuan Haji Fazli Ghazali tuan-tuan dan juga tuan Syafiq kan kerana bagi saya ruang dan peluang. Saya memang suka tuan-tuan berkongsi dengan manusia ni sebab saya pernah duduk kat tempat anda dulu. Saya susah tuan-tuan. Susah sangat. Okey. Saya nak cerita dengan anda adalah hidup pun susah. Masuk Islam pun susah tuan-tuan-puan Tak ada benda yang mudah tuan-tuan Tapi saya kasih jadi juga Kenapa tuan-tuan-puan? Sebab saya tahu saya tak ada pilihan dalam hidup saya Anda kat luar sana Anda tak ada pilihan sebenarnya Sama ada You do or you die Kan? You do or you die Jangan nak bagi alasan Bagi alasan tu mudah Kasih jadi tu susah Tetapi kalau anda mula boleh buat kasih jadi InsyaAllah kasih jadi senang Tuan-tuan-puan Itu akhir daripada saya Saya minta maaf tuan-tuan Kalau ada perkataan saya dengan garang-garang saya ni anda terasa ke apa cuma saya nak maklum kepada anda tuan-tuan benda ni tuan tuan puan saya ingin jemput kepada usahawan-usahawan di luar sana besok pagi besok pagi tuan-tuan nanti link akan saya bagi eh kami ada buat satu program rahsia ceramah muka go live kami antara yang buat go live pertama di Malaysia tuan-tuan puan kita akan ajar pada anda satu hari tuan-tuan daripada pagi pukul 10 sampai pukul 4 setengah macam mana nak go live tuan-tuan dan ini yang paling best tuan-tuan eh kami dapat banyak respon yang bagus Pelaburan dia tuan-tuan tak mahal mana tuan-tuan dan puan Harga tiket dia 100 lebih saja Untuk grup ni kita bagi kupon diskaun Nanti tuan-tuan jangan lupa Kalau tuan-tuan nak dapatkan uh, Apa ni diskaun dia Kita ada bagi sedikit diskaun untuk anda tuan-tuan dan puan kan? Yang jadikan lebih kurang 90 lebih je macam tu kan? Anda tolong tuan-tuan dan puan join saya Tuan-tuan dan puan tahukah anda Go live Go live adalah trend jualan hari ini tuan-tuan dan puan Cuma sayang daripada kita tuan-tuan tak faham tentang benda tu Takut, malu, introvert Saya tak berani lah cik kan? Anda boleh belajar dengan saya tuan tuan puan Besok pagi je, pukul 10 pagi Anda daftar sekarang tuan tuan puan Dan pendaftaran akan tutup tuan malam ni Pukul 12 malam So tuan, tuan tolong daftar dengan saya tuan tuan puan Besok jumpa saya lagi ha, Best tak? Hari ni jumpa, besok jumpa Besok saya akan share dengan anda Macam mana saya buat live Dan saya dapat puluh-puluh ribu tuan dan puan Betul tuan dan puan Walaupun view tak ramai. Sebab yang penting bukan view. Yang penting kualiti anda. Kan? Ada yang duk gilakan oh, viewer tak ramai lah cek Bukan viewer yang paling penting. You tengok viewer tu like message Lag Like. Ada, ada orang tanya cik tu. Saya sebenarnya tak faham lah apa like tu. Saya, saya nak cerita mudah pun Satu, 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 satu minit je. Ha? Eh? Cik Syafiq. Eh? Ha? Like tu senang saja. Kadang-kadang kejayaan kita tertunda. Tu lagging, lagging. So, kita tak pasal. So itu saja daripada saya. Syafiq dah mula uh, panah-panah saya dah. kan? <laughs> so tuan-tuan puan. Uh, kejap, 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 Thank you very much. Terima kasih Syafiq. Minta maaf Syafiq kalau ada apa-apa kekurangan. Tuan-tuan, eh. terima kasih. Jom uh, kalau tuan-tuan berminat nak dengar saya lagi. Follow saya punya FB saya tuan-tuan puan. InsyaAllah anda akan dengar banyak tentang saya. Terima kasih. Assalamualaikum. Alright, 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 alright Terima kasih kepada Tuan Faizul Iqwan Satu perkongsian yang cukup, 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 cukup menarik ha, Bukan anda je belajar Saya juga belajar Banyak benda Dan saya memang mengidolakan Tuan Faizul ni ha, Dan kalau untuk perkataan anda Tuan Faizul ni lah Antara orang yang memang uh, membantu kami di panel Evo Buat team building dan sebagainya Dan setiap kali sesi dan waktu-waktu bersama beliau saya akan belajar banyak benda. Ah ha, banyak sangat benda. Terutamanya macam ha, topik hari ni saya rasa dia cukup menarik tentang dipanggil sebagai bagaimana kita nak kasih jadi apa juga matlamat yang kita impikan. Ah ha, sebab benda ni semua ni tu